Saya nak balik pada negara kita kemerdekaan. Ini sensitif. Saya tahu free, beberapa media melaporkan quote beberapa kenyataan Malaysians for Malays dan ramai orang uh, kata oh, mufti Pulih telah menimbulkan isu. Tapi dengar betul-betul. Kalau mereka dengar apa yang saya hurai di Masjid Alwi secara adil, mereka faham saya bukan maksudkan tentang keadilan hanya secara bias tak. Saya ingin ceritakan semua bumi ini ada, Allah takdirkan, ada kaum yang duduk. Di negara China, kaum apa yang duduk? Ha? India. Di negara China, kaum apa yang duduk? China. Siapa dia tuan tanah itu? Siapa pemimpin mereka? Di India, siapa pemimpin mereka? Tanah itu untuk siapa? Yeah. Di, di Amerika Amerika sepatutnya bukan dia punya Itu punya. Dia curi 200 tahun dia Pun dia klaim white Dan dia perjuangkan white supremacy Ketuanan orang putih Dan siapa presiden dia? Siapa kebanyakan kabinet mereka orang? Orang putih Di Europe Europe bercakap tentang equal rights, human rights, human dignity. Saya pun hadir baru ni di Belgium sebagai panel yang dijemput. Tapi Europe untuk siapa? Untuk orang Melayu ke? Untuk orang India ke Cina? Untuk orang kulit putih. Indonesia untuk siapa? Untuk orang Indonesia. Orang Cina di Indonesia kena bercakap bahasa Indonesia. Namanya pun ditukar menjadi nama Indonesia. Kita boleh tengok Hartono apa semua asalnya dari Cina. <coughs> apa negara yang berdekatan dengan kita ni? Thailand. Sekolah-sekolah Datuk Kamarudin pergi terlibat dengan projek mengajar bahasa Melayu. Anak-anak orang Melayu selatan Thailand, wilayah Andaman sudah tidak dapat bercakap bahasa Melayu. Saya tidak saya tidak blame the government. I never blame the government. That is their country. Itu negara mereka. Itu dasar mereka. Dia tak bahkan nama pun kena tukar jadi nama macam Siam. Nama kalau kita tanya nama Islam baru dia sebut so Yusuf. Bila nama Siam bunyi macam lain sikit. Ah, ha? apa nama Datuk Abdul. Okey, semua orang ada tanah dia. Tanah Melayu untuk siapa? Tanah Melayu untuk siapa? Tanah Melayu, no no no, tanah Melayu untuk semua adilkah ini? Ha? Saya bukan kata tanah orang lain tak boleh hidup di sini tetapi mestilah menghormati tuan tanah ini. Mesti ada identiti Allah telah menjadikan manusia ini wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila litarafu semua orang ada orang Melayu pakai baju Melayu. Tak salah nak pakai baju India pun. Tapi itu bila kata baju kebangsaan, baju apa? Baju Melayu. Adakah itu berarti telah menghina kaum lain? Tak. You pergi ke Europe, ada cara dia. You pergi ke Thailand, ada cara dia. You tadang tanah Melayu, ada cara dia. Tapi kalau tanah Melayu nak belajar jawi, Tiga muka surat pun kontroversi. Enam muka surat pun macam nak berperang. Adakah ini berarti menghormati Tuan Tanah? Saya kata keadilan untuk semua. Semua rakyat di sisi undang-undang. Equality, equal rights. Ada hak yang sama di hadapan undang-undang. Keadilan, justice is for all. Keadilan untuk semua tetapi sesuatu tanah mesti mempunyai identitinya identiti yang dominan bagi tanah Melayu agamanya ialah Islam adat istiadatnya ialah adat istiadat India adat istiadat Melayu bukan perkauman itu adalah realiti kalau di India oh ya ya they have to... di India orang Islam tak boleh sebelah lembu dibunuh, dipukul sehingga mati dan mahkamah mereka melepaskannya. Dia kata ini bahkan Hindu nationalist di India khususnya Parti Modi mau nak jadikan India mesti identitinya Hindu. Tak boleh disebut nak selain daripada Tuhan Hindu di ramai. Lembu walaupun banyak tak disembelih. Sebab apa hormat? Di sini marah sampai ada tempat orang sembelih lembu pun Tak hormat dia, dia kata. Banyak kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh mereka sensitif pada orang Melayu. Melayu pendatang, orang Melayu sensitif tak? Tapi tak ada siapa halau mereka balik. Adalah satu kenyataan Dr. Zakir Naik mungkin kurang tepat ke apa nak halau balik balik ke India hadapi sistem keadilan di sana mana ada keadilan di sana bukan saya kata Perdana Menteri Malaysia pun kata tak adil kalau dia dah balik dia dibunuh saya bukan bercakap isu perkauman. ini adalah realiti Nabi menyebut al-a'immatu min Quraisy. Pemimpin-pemimpin itu daripada Quraisy. Ulama bincang, bagaimana Nabi sebut pemimpin itu daripada Quraisy sedangkan Islam bersifat tidak perkauman? Nabi kata, "As-sam'u wa taah wa inta'amaru 'alaykum 'abdun habasyiun." Kamu taat dan dengar walaupun yang memerintah kamu hamba Habasyi kulit hitam, rambut dia macam dengan apa? <laughs> macam dengan zabib tu apa? Macam kismis tu. Ha, taat kepada Nabi kata kalau dia pemimpin. Sekiranya dia berhukum dengan hukuman yang adil. Tapi kenapa Nabi kata a'immatun min Quraisy? Pemimpin di kalangan Quraisy Ibnu Khaldun dia menyatakan sebab kan Quraisy itu salabatul Quraisy. Kerana Quraish Quraisy itu pemegang kekuatan. Bila sebut kepimpinan dia orang yang dominan. Nak tanya, di tanah Melayu ni siapa yang dominan? Betul ke ni? Ha? Saya tidak perkauman tapi ia realiti. Tetapi apabila kita ingin membentuk sebuah negara, yang semua orang tak boleh cakap. Cakap tentang kita nak uh, terapkan unsur, unsur bukan agama, tulisan jawi. Unsur-unsur nilai-nilai uh, warisan. Oh, semua yang lain marah. Kalau mereka, saya tengok ada orang yang hina angkatan tentera. Dan kata tentera makan tidur patutnya pergi kerja di mana? Di ladang. Sensitif lah. tak? Tidak ada seorang pun di kalangan menteri yang empat tu yang bising tu mempertikaikan kenyataan ini. Don't worry. Datuk Kamuruddin tak kata dalam majlis saya yang kata. Saya tahu nanti dia akan kata oh di Kuib Mufti Kuala hentam kerajaan. Yes, saya hentam. Ini adalah sentiasa minta supaya kita orang Muslim kamu kena sabar, jangan keluarkan, jangan perkauman. Tapi mereka sebut macam-macam boleh. Kita sebut tak boleh dan kita tak pernah sebut. Saya daripada jalur yang sangat sederhana. Mereka kenal saya banyak artikel saya. Saya defend non-Muslim right in this country. You can read many of my articles regarding to the topic. Saya cakap hal ni. Tapi sekarang ni jadi neraca yang tak adil. Sebuah pentadbiran yang tak tahu semua orang cakap. Ekonomi tak berkembang. Yang tahu berkelahi tiap hari. Tiap-tiap minggu habis nak naik ni nak berkelahi siapa pula kita duk tunggu. What kind of government? So, satu ke, ke, pembentukan sebuah pemerintahan yang kuat mesti diwat. Saya bukan kempen pembentukan kerajaan yang rasis, saya tidak rasis. Yang rasis ialah yang menyebut Dongzong rasis, Tun Mahathir kata. Tapi saya ingin bagi tahu, satu pembentukan pentadbiran yang mesti dominasikan oleh satu kaum yang asal mesti dibentuk. Untuk mengelakkan keadaan yang pising seperti ini. Sehingga keadaan stabil, maka Barulah kita dapat uruskan dengan baik Jika tidak Kita hanya bercakaran Negara ekonomi tak berjalan Bercakaran isu perkauman Hari demi hari Kita anti perkauman Saya tak perlu penerangan Islam Sejak daripada orang Melayu Walaupun tak masuk sekolah Tahu Islam tak benarkan orang paksa orang masuk Islam Dulu Menteri Perpaduan sebelum dia jadi menteri Sebut terus Sebelum dia jadi menteri Dia pernah sebut bahawasanya Orang Hindu di sini dipaksa Di dalam berdasarkan kepada ha, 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 Raporan yang diberi ikut, Seolah ditindas di sini Ugama mereka tidak diberikan kebebasan Di Malaysia ni punya dahsyat Mereka nak berlarak pun kita kena stop jalan Apa lagi toleransi Hari ini kita bercakap tentang kemerdekaan. Kemerdekaan untuk semua. Keadilan untuk semua. Tetapi sebuah negara yang merdeka, tidak boleh dijalankan pentadbirannya dengan cara pengurusan yang sebegini. Hari-hari disputation, hari-hari debate tentang Melayu, Cina, India, dan masalah agama. Kalau ada orang Islam cakap sikit je Demonstrasi Report polis Kalau ada mereka cakap Dongzong cakap Tak ada satu mereka yang, yang kata Saya rasa keadaan ini mengecewakan Dan sebab itu Kembali kepada makna kemerdekaan ini Dan ini kita sebagai orang Islam Mesti kembali menghayati makna kemerdekaan Bezanya agama yang dibawa oleh Tuhan yang mendidik kita tidak memaksa orang. Yang tidak perkauman. Setiap kali Islam menang, dia rentas kaum. Dia tak pernah. Ulama hadis majoritinya bukan orang Arab. Ulama Nahu bukan orang Arab, saya sebut dia. Ulama Fekah yang dominan bukan orang Arab. Maksudnya tidak perkauman. Dia hanya menekankan soal kebenaran dan dan keadil, saya orang yang bercita-cita untuk keadilan untuk semua. lah saya melihat kadang kala sebahagian daripada falsafah itu tidak boleh dilaksanakan untuk semua orang. Karena ada orang yang appreciate dengan keadilan untuk semua, ada orang yang ingin mengambil kesempatan jika dia diberikan keadilan kepadanya untuk menindas orang lain. Faham kau saya cakap apa ni? Terima kasih banyak. Yang tu yang nak abang. Hmm. Mudah-mudahan Allah rahmati kita. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Dan selamat untuk memahami sebuah negara ini. Dan kita insya Allah akan pergi lebih hadapan untuk memperjuangkan sebuah negara Malaysia yang stabil. Dia nak stabil ni. dia pun nak ikut apa ikut lah. Saya nak cerita. Dalam sejarah manusia ni macam-macam. Islam kata adil. Untuk semua. Islam terang-terang la yan -terang. 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabru wa taqsit ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin Allah tak larang kamu melakukan uh, uh, kebaikan kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu pada agama kamu mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu bagi harta pada mereka adil pada mereka Allah suka pada orang-orang yang adil Islam di Perlis ni paling fleksibel fatwa Tadi saya bercakap untuk Saudara-saudara baru Cik Bat mendengar. Diperleh. Masuk Islam. Tak perlu tukar nama bapak. Nama dia kalau pak dia asing, asing. Tak apa. Sahabat Nabi masuk Islam pun pak dia pun tak tukar. Nama. Kalau tidak habis semua sahabat Nabi bin Abdullah. Bin Muhammad. no, no, Kita tak tukar. Diperleh. Apa lagi? Fatwa kita. Zakat. Boleh diberi pada non-Muslim. Dengan kadar diputuskan oleh oleh Amri. Bagi memberikan perspektif persepsi yang positif terhadap Islam di bawah mu'allafatul qulub non muslim boleh masuk ke masjid daging korban baru ni kita punya pandangan non muslim pun boleh makan kau dia datang majlis ada non muslim makan daging korban kita ambil mazhab yang kata boleh makan perleh ni bukan tak ada mazhab tetapi meluaskan pegangan mazhab tidak terikat dengan satu kalau kita kata ni tak ada mazhab, mungkin bukan mazhab Syafi'i, kita akan ambil dalam Hanafi, Maliki, kita akan ambil dalam Hambali. Mungkin kita tak perlu fatwa tu, tapi orang yang baru masuk Islam, dia balik ke rumah, mungkin dia ataupun dia buat akikah anak dia, mak dia bukan Islam hari. Mak dia nak makan, mak jangan makan. Ni daging akikah, mak kafir. Oh kacau. <laughs> Betul dalam mazhab Syafi'i tak boleh, tapi ada pandangan mazhab lain yang diambil. Hatta Saudi yang tak ada tak ada agama lain pun fatwa mereka akikah korban non muslim boleh makan. Kita luas. Sebab itu di Perlis ni, tengok kadang-kadang orang beratok dapat zakat, ada juga non muslim. Maksudnya betapa luas kita. So dia jangan accuse kita kata racist Never. Kita tidak racist Agama kita untuk semua. Bahkan amalan-amalan agama kita untuk semua. Dan Muslim pernah ada hatta ahli parlimen DAP pernah berforum dengan saya dalam masjid. Dineri boleh. Kita bukan resis. Tetapi kita ingin bagi tahu negara tidak boleh dipimpin oleh pihak yang mana dia nak menang saja. Apatah lagi dia minoriti sehingga dia tak boleh disentuh orang lain kalau sentuh pekauman dan sumpah saya nak cerita bukan saya sokong Saddam Hussein kita pun tak suka Saddam Hussein kerana dia punya kekejaman tetapi hanya kerana Saddam Hussein punya sikaplah Iraq tidak berpecah pada zaman itu kerana kadang, kadang tempat yang banyak gangster kena gangster juga jadi kepala dia ha palang against. Era dalam sejarahnya, Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi kita kritik dia. Banyak tindakan dia tetapi dia berjaya menyatukan era. kerana ketegasannya. Bila negara yang banyak kepala Samsung macam negara kita sekarang ni nampaknya perlu satu orang yang kah kepala juga. Yang dominan yang mesti menguruskan negara ini. Dan kita akan cari calon tu.